Ah, ja, längst geht es. Echal. Okay. Hai, assalamualaikum semua. Okay, hari ni Alia nak menggayakan Echal Instance Shawl daripada Saifaj. Okay, kali ni Alia nak menggayakan cara yang labuh pula. Ikut kesesuaian muka, kita adjust untuk ketatkan dia dengan menggunakan jarum. Ataupun sensitif pin pun boleh. Kita jarum je kat dia, dekat tepi. Okey, untuk yang bahagian depan, kita tutup dulu yang bahagian tepi. Dan kita tak perlu naikkan kalau nak yang bahagian labuh. Kita tak perlu lipat pun. Dan kita bawa ke depan sikit. Dan dah siap. Mudah sangat kan?